Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI, Datuk Seri Muhammad Azmin Ali akan mengetuai misi perdagangan dan pelaburan ke Arab Saudi dan Emirah Arab Bersatu UAE bermula pada 26 April hingga 4 Mei ini. MITI dalam satu kenyataan memaklumkan misi tersebut sebahagian daripada usaha berterusan untuk mempromosikan peluang perniagaan dan kerjasama strategik antara Malaysia dan rantau Asia Barat. Selain mengekalkan momentum hubungan ekonomi negara terlibat, ia akan mengukuhkan kedudukan Malaysia sebagai destinasi pelaburan pilihan dan rakan perdagangan dengan meningkatkan keyakinan komuniti perniagaan di kedua-dua negara berkenaan. Arab Saudi dan UAE adalah antara rakan perdagangan dan pelaburan yang paling penting di Asia Barat. Justru Malaysia berharap untuk meningkatkan perkongsian ke tahap yang lebih strategik dalam bidang pelaburan berkualiti dan perdagangan yang pelbagai. Dalam kunjungan tersebut, Datuk Seri Muhammad Azmin dijangka bertemu beberapa menteri kanan dan menteri berkaitan dari kedua-dua negara. Ia bagi membincangkan isu dan kerjasama dua hala dalam bidang kepentingan bersama, termasuk kerjasama ekonomi dua hala dan serantau, kewangan dan langkah pemulihan ekonomi pasca COVID-19.